Assalamualaikum warahmatullahi. Tujuan saya membuat video ni adalah disebabkan pengalaman saya sendiri ya. Kita bila pergi ke tanah suci, kita hendaklah menjaga kita punya tutur kata, perbuatan dan segala-galanya lah kita kena menjaga. Sebab di sana bila kita membuat satu-satu kesilapan atau kesalahan, kemungkinan kita akan dibayar dengan cash. So mari kita saksikan perjalanan saya ke Tanah Suci Mekah. Okey, hari yang dinanti pada 13 Disember 2017 jam 7.30 pagi, kami sekeluarga berangkat ke KLIA untuk penerbangan ke Jeddah untuk menunaikan umrah yang pertama kami. Perasaan memang sangat teruja dan gembira bila selamat menjejakkan kaki di Tanah Suci dan ambil masa yang lama untuk melepasi immigration airport Jeddah. Setiap jemaah dimestikan memakai tanda iaitu bagi kami kain merah dililit di leher seperti dalam gambar sebagai tanda pengenalan bagi rombongan kami, bagi memastikan agar mudah dikenali semasa mengerjakan tawaf atau sa'i nanti. Selepas niat ihram, beralih perjalanan ke kota Mekah diteruskan dengan perjalanan ambil masa 9 jam untuk kami mengerjakan ibadah umrah. Okey, sampai-sampai saja di kota Mekah, kami terus setelah ada niat miqat tadi, kami terus ke Masjidil Haram. So kami membuat pusingan tawaf mengerjakan umrah yang pertama bagi diri saya dan keluarga saya. Kemudian selepas pada mengerjakan tawaf, kami pun berjalan pergi ke Safa. Di sinilah Safa bermula 7 kali Safa Marwah 7 kali. Sekali perjalanan Safa ke Marwah sepanjang lebih kurang 400 meter. Okey, di sini adalah bermula detiknya, di mana kalau tengok anak panah semasa berjalan, saya dan keluarga saya, anak lelaki saya sebenarnya berada di sebelah kiri saya dan isteri serta anak perempuan saya 3 orang berada di hadapan saya. Ini adalah gambaran saya tunjukkan di mana lilit merah untuk pengenalan diri tu mereka tidak keluarkan, tersorok jadi saya daripada belakang saya tak nampak. Jadi saya cakap masa selepas baru nak start mengerjakan sa'i, saya cakap dengan keluarga saya, tolong keluarkan lilitan merah di kepala, di leher tu, nanti saya tak nampak, saya cakap. Dan satu lagi saya cakap, jika kita tidak berjumpa dalam perjalanan mengerjakan sa'i nanti, terus kita berjumpa di Marwah, di Bukit Marwah sana. So kami pun mulakan perjalanan dengan seluruh keluarga saya, isteri dan anak-anak saya dengan anak lelaki saya yang berada di sebelah, mengeluarkan tanda merah itu di leher mereka. Jadi saya nampak daripada belakang. Kemudian dengan tak semena-mena saya menoleh ke belakang. Bila saya menoleh ke belakang, seketika saja toleh balik ke depan, 4 orang yang berada di hadapan saya, jaraknya lebih kurang 1,5 meter saja. 1,5 meter saja. Isteri dan 3 orang anak saya hilang daripada pandangan saya. Masa tu juga saya dah terasa, masa tu saya belum ada terasa apa-apa lagi. Mungkin saya rasa masa tu keadaan orang ramai. Jadi saya pun bertanya dengan anak lelaki saya sebelah kiri saya masih berjalan tu. Saya tanya dengan anak saya lelaki tu, mana pergi adik-beradik, adik-adik dan mak, kan? Saya tanya. Kemudian anak saya lelaki tu jawab,
Entah, tak tahu, dia kata. So saya pun terus melangkah. Lebih kurang dalam 3-4 step selepas tu, saya pun menoleh lagi ke belakang. Saya masih mencari lagi isteri dan anak-anak saya. Lepas tu bila saya toleh ke depan meneruskan perjalanan, anak lelaki saya pun hilang daripada pandangan saya. Masa tu juga saya masa tu dah perasaan saya masa tu belum ada apa-apa lagi mengatakan benda ni saya diuji masa tu. Belum ada perasaan lagi masa tu rasa saya diuji. Saya teruskan juga perjalanan saya berseorangan. Saya teruskan juga. Kemudian saya berhenti, saya mencari-cari mereka, langsung tak jumpa. Padahal jarak saya dengan mereka cuma tidak berapa jauh, cuma 1,5 meter saja untuk anak-anak dan isteri saya, anak perempuan saya dan isteri saya. Kemudian bila saya lepas tanya tu, yang kedua tu, anak lelaki saya pula hilang daripada pandangan saya. Saya teruskan juga perjalanan. Kemudian sampai di satu peringkat saya berhenti. Saya berhenti sebentar, selama lebih kurang 5 minit mencari di manakah anak-anak dan isteri saya berada. Saya sangat hairan, memang langsung tidak kelihatan. Masa ni saya dah terasa, mungkin saya rasa agak mustahil, agak macam pelik, semuanya hilang daripada pandangan saya. Jadi saya terasa macam saya dah rasa ada perkataan yang saya tersilap yang mengatakan tadi tu, yang saya nyatakan keluarkan lilitan merah nanti menyebabkan saya tidak nampak, saya cakap. Maksudnya saya berharap dengan lilitan merah itu jadi biarkan saya nampak mereka. Jadi disebabkan itu saya hilang pandangan saya kepada mereka. Dan saya lepas tu saya baru terasa yang saya sedang diuji. Saya beristighfar. Masa saya berjalan tu, saya beristighfar. Terus saya teruskan perjalanan. Setelah selesai maksudnya setelah selesai sa'i 7 kali pergi balik Safa Marwah, saya menoleh ke belakang. Tiba-tiba saja anak-anak dan isteri saya berada cuma beberapa langkah saja di belakang saya. Saya rasa sungguh ajaib, macam mana sepanjang saya berjalan tidak nampak langsung mereka ni. Saya rasa seperti satu keajaiban berlaku masa tu. Allah menguji saya secara cash, bahawa ketika itu ucapan saya yang berharap pada kain lilit merah adalah suatu yang salah. Wajib percaya Allah Jua yang Maha Besar. Syukur Allah menegur saya dengan cara yang amat lembut di bumi suci Mekah yang penuh barakah. Saya sangat-sangat bersyukur. Saya sangat-sangat terasa bertaubat pada ketika itu. So itulah saja cerita saya, kisah benar saya, antara satu yang saya ceritakan. Kemungkinan ada video lain nanti saya akan ceritakan balik untuk yang kisah yang berikut-berikutnya. Itu sajalah, sekian saja. Assalamualaikum. Dulu kau pernah bermimpi temuinya di tanah suci. Kini kau kan pergi tunaikan panggilan ilahi. Datang dan katakan padanya di sana, di sana. Okay guys, jangan lupa subscribe dulu. Thank you, my friend.